Ni la ponis. Ve. Tú chao me. Boludo. Pendeja. Apa bunyi macam tu? Saya bunyi tadi ya. Eh, amat kerinting. Smart lah. Macam mama eh. Eh, buka anda punya pintu. Tak boleh tak buka. Mari, muka dia. Ha, ambil lah. Lembu, ya Allah. Ni lah lembu ke? Rasa macam nak makan ni. Rambut kenting. Sikat siapa sikat ni? Cik.